Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat sejahtera. So hari ni saya nak beritahu beberapa penemuan lah yang saya dah terima, saya dah dapat, which is beberapa benda yang saya nak affirmkan. Satu, saya nak affirmkan pasal buku Rhonda Byrne. Rhonda Byrne, The Secret buku dia cakap kalau kita betul-betul feel connected, strongly feel dengan apa yang kita nak buat tu, apa cita-cita kita nak capai tu, betul-betul kita rasa sangat feel dalam jiwa kita, dalam hati kita, then the action will become effortless. Action tu kena buat tapi effortless, tidak ada rasa macam tak ada apa-apa. I think I dah faham maksud dia. Memang betul, I affirm that it's true. Once you know what you really want to do in this life, the actions are effortless, no resistance. Yang kedua, saya nak affirm pas idea Colin Hales, Find Your Smile. Colin Hales cakap kadang-kadang kita tak tahu apa yang kita nak buat, apa passion kita tak tahu. So dia cakap, find your smile and be aware of your smile. Find the smile in you and find the smile in others. Bila kita buat, kita nakkan, kita dengar ataupun kita dapat tahu pasal satu benda yang memang kita minat, dan kita tiba-tiba rasa a surge of energy. So, best nak smile. Sama juga dengan orang lain. Bila kita nampak kita cerita pasal benda yang dia suka, dia terus dia nak dengar, dia nak tahu. Bila dia nak dengar, bila dia nak cakap pun dia betul-betul bersemangat. Aku nak beritahu ni, aku nak orang tahu pasal benda ni. Okay, apa maksud Find Your Smile punya, apa dia punya meaning behind buku Find Your Smile ni? Dia macam e-book je, 40 pages daripada Colin Hales. So maksud dia adalah apa yang kita mahukan tu, what we attract, usually dia pun attract kita juga. Maksudnya kalau kita nak jadi kaya, kita nak kekayaan, kita nak duit katalah, sebenarnya duit tu pun attract kita juga. So bila kita dengar pasal opportunity nak buat duit, kita minat. Ataupun kita nak tolong orang buang daripada suffering, ataupun kita nak tolong orang jadi hebat. So kita dengar, ini peluang ni. Ataupun kita sendiri pun nak buang kita punya suffering, kita sendiri pun nak jadi hebat, kan? Then kita ada surge of energy. Itu Colin Hales punya cerita Find Your Smile. So kita jadi energy detective. Tengok kita aware apa yang kita minat sebenarnya. Kalau kita selalu tak perasan kan, sebenarnya dah ada dalam jiwa kita, dan benda tu pun duk panggil kita, benda tu pun attract kita. Kita pun bila kita perasan benda tu panggil, kita energetic. Kadang-kadang kita nak lagi senang, kita tengok dalam orang lain pula lah. So kita lagi clear lah. Cerita pasal ni je, orang ni terus shine, terus light up muka dia. So tu Colin Hales. So apa yang saya nak affirm is, bukan saja kita nak attract benda tu, tapi benda tu, benda tu kan, yang kita nak tu pun sebenarnya duk attract kita. Yang ketiga, saya nak affirm juga konsep Afnan therapy. Afnan therapy ni dia cakap jangan sangat nak duk kerja keras, tapi hidup sengsara. Jangan. Dia lebih kepada duduk berjam-jam dan breathe dan cari the feeling yang you nak tu. Sebab feeling tu actually is the one yang kita nak capai. So kita cari benda tu sekarang. So benda tu elusive juga. Untuk cari benda tu, dan sampai kita dapat benda tu. Itu Afnan therapy. I agree to it. I affirm it. I agree to it. I agree with it. Yang ketiga adalah I punya teori yang untuk myself dah lama-lama. Teori I adalah kita semua ibarat satu
kapal terbang jet lah. Tapi kita punya memang kita paling power, kita paling sophisticated, kita paling hebat, tapi kita punya tayar tu kena clamp. Semua tayar kena clamp yang kuat ni. And then kita punya gear nak masuk ke, nak hidupkan kapal terbang pun stuck dekat neutral. And siapa yang buat benda ni adalah syaitan. And siapa confirm I punya idea ni adalah Nick Williams dengan buku dia Resisting the Soul. Yang kedua adalah Steven Pressfield, War of Art. Dia dah buat satu buku, War of Art. And Nick Williams membuat buku tu, Resisting the Soul, tentang syaitan yang sophisticated, yang pandai, yang dia syaitan ni, tapi dia orang pun dia tak pakai word demon lah, dia pakai word inner resistance. Tapi dalam buku Steven Pressfield dia cakap, because I'm a believer of God and this inner resistance is evil. So dia hinting inner resistance is syaitan. I tak ada nak cover-cover, I tahu ni syaitan. That's why I punya further discovery is memang betul. I mean further experience, memang betul apa yang Steven Pressfield cakap. Bila kita dah dekat dah nak capai kejayaan tu, that's where inner resistance is. Dia macam panik, dia go charge mode, dia terus semua power dia nak halang kita. Macam mana dia nak halang kita? Itu yang paling power. Dengan fear, dengan penipuan, dengan procrastinating, dengan bagi kita, dia cakap okay kau boleh buat tapi kau buat esok. Lepas tu benda tu jadi forever, tak buat. Itu I memang dah syak benda ni. Sebab I boleh nampak, and I tahu this demon dia has intellect, dia pandai, which is affirmed in buku Steven Pressfield and Nick Williams. Dia pun cakap inner resistance is pandai. Lagi kita pandai, dia lagi pandai. Lagi kita pandai, dia lagi pandai. So and then Steven Pressfield pun cakap dia takkan kacau kalau kita buat benda bodoh, kan? Dia takkan kalau kita tengah dia takkan kacau kalau kita buat benda tak gempak. Kalau dia takkan kacau kalau kita buat benda tak ada manfaat. Dia tak kacau. And I think, and I pun rasa a bit dia takkan kacau kalau orang tu bila dia terima kejayaan dan dia buat mungkar, kan? Orang macam tu pun I rasa ni inner resistance syaitan gives a free pass. So orang yang baik nak buat benda baik, the inner resistance is stronger. But how do we defeat inner resistance? Is first to be aware of it, listen to it, check its pattern first. Secondly, dia punya, and bila you dah sedar tu, the fear is, they use fear, you use negative thoughts, they use fear. And ketiga, inner resistance bukan saja dalam diri kita, inner resistance ada among our friends, among our families. Bila kita nak rise up, kita nak jadi aku nak jadi sesuatu yang hebat, aku nak jadi orang yang paling bermanfaat. Dan inner resistance, panic, dipanggil ally dia dalam orang-orang lain. Okay, benda ni memang semua kita tahu, dalam agama Islam selalu cakap. Tapi
biasalah, sebab kebanyakan dalam kita, sebab since 1945 when the Americans won the war, and Islamic civilization dah tak ada, tak wujud, and kita memang selalu melihat kepada orang Mak Saleh ni. Bila dia orang discover benda yang sebenarnya Islam dah jumpa, baru kita nak percaya, baru kita nak yakin. Kan? Contohnya puasa ni kita orang Islam dah buat lama dah, kan? Kita tahu manfaat dia. Tapi tiba-tiba datang Thomas DeLauer come out. Dia sebelum tu ada orang lain, tapi Thomas DeLauer yang make it more famous. Dia cerita pasal intermittent fasting. Semua orang, wah, intermittent fasting, wah, gepak, boleh kurus semua, health benefit banyak. Memang gepak, hebat, memang hebat Thomas DeLauer. Dia keluar dengan badan tak pakai baju dia, muscle semua memang besar orang dia. So kita rasa, oh, terbaik kan. Tapi yang kelakarnya, lepas Thomas DeLauer keluar benda tu, dia cakap ada benda yang lagi power daripada intermittent fasting, yang lagi hebat lagi. Dia kata apa? Is dry fasting. Fasting tak minum air. Tak ke sama dengan yang puasa yang kita buat tau. Kan? So dry fasting is 3 times better, more effective, more powerful daripada intermittent fasting. And when we fast, kita puasa, kita punya cells yang lemah, yang dah nak mati, dia dimakan oleh cells yang kuat. So the stronger cells je yang survive. Cells yang sakit-sakit, yang tak kuat, mati. So itu kelebihan berpuasa. Okay, back to the idea yang I nak cakap tadi. So be aware of your inner resistance. And tiga benda lah yang dia akan yang kita perlu tahu. Satu, dia pakai fear. Kita tiba-tiba, negative thinking is fear. And what is bad about inner resistance, dia go deep in our subconscious. Sebenarnya dia dah masuk dalam jiwa kita, dia dah masuk dalam subconscious kita, dia dah masuk dalam beliefs kita. That's how smart he is. And inner resistance pun jahat. Dia dah control orang yang power dalam dunia ni. And then orang power dalam control dunia ni ikut cakap dia. So dia dah kena influence dengan this inner resistance. Dia orang punya inner resistance. So they lost. Kan? So yang kedua, kalau kita di peringkat biasa-biasa je, inner resistance stop us. Ada orang yang kesian juga, is dia stop nak buat sesuatu, nak start, inner resistance dah block. Kau tak payah buat benda ni, kau stick je dalam kehidupan kau yang penuh suffering ni, kau tak payah keluar. Tapi banyak juga orang yang fighter, yang tiger, yang gempak, hebat, dia buat, dia tak apa, aku buat, tapi inner resistance still kalahkan dia dekat the end. So inner resistance pandai. Untuk orang yang ada energy, ada power, ada keyakinan, dia bagi satu macam quote, you can seek but you never find. Dia bagi kita cari, dia bagi kita explore. Tapi bila kita nak tak sampai the turning point tu, masa tu dia go all out untuk control kita balik, untuk kalahkan kita balik. So sekarang saya nak beritahu information ni, so supaya semua orang tahu yang you are all great, and your demons in you, the inner resistance, dia boleh detect. Dia panggil creativity of the soul. Once you start to create something, once you start to do something, then the inner resistance comes out and try to hurt us, try to destroy us, try to make us be at the same place we were.